Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar sahabat-sahabat semua? Harap semua sihat. Okey, hari ini King Siddiqui akan kongsikan sedikit ilmu untuk pemasangan blok 56. Blok 56 jack 4. Hey! 1 2 3 4. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir! Allahu Akbar! Lupa nyalakan loncengnya. Okey, sebelum kita pasang head, pastikan permukaan head bersih tau. Jangan ada abu habuk. Apabila ada habuk nanti boleh menyebabkan kebocoran. Bila bocor, kena buka balik. Satu pembaziran eh. Okey, gasket tembaga ni lebih tahan panas daripada gasket biasa. Anda boleh cuba dapatkan di bengkel berdekatan. Okey, untuk lebih ketahanan heat daripada bocor, boleh isi gam ni. Okey, gam gasket warna kelabu. Okey. Dengan adanya gam ni, tekanan yang kuat daripada blok dan pressure daripada blok tadi dapat bertahan dengan menggunakan gam ini. Okey, jom kita tengok cara kita sapu gam ini pada gasket untuk lebih tahan daripada bocor. Okay.
mari datang dekat rapat. Laju takut tak tersempat. Dengar cerita tentang si bangsat yang talam dua muka, lukanya ditutup. Ya, gugup sebab tahu anak sebenar dalam diri. Salah laku, salah buku, banyak sangat ikut nafsu. Gerak, ikut nafsu, jatuh tiada siapa bantu. Woi, muka banyak tebal sampai hati rasa kebal. Ramai sudah ramai cakap kosong dari awal. Kawal diri jangan cakap besar, takut sampai kabar orang kena engkau ulah. Straight up, me and my clique going up. Dari my city ke my city, but my city lagi up. KKC di stand up, tak macam lu minta swipe up. Hey, cara ku up lagi up, that style is step up. Cause now we got the juice all the way from thumping. Dapat good news dari pardon, jumping. Ain't got a time to play now, I'm in. Got all my clique with me now, all in. We grinding, we hustling. For real, that's what you don't know. We serious, that's for real. No real, that's what we gon' show. Bawa berapa kilo, masuk dalam town skill. Macam 5-0 merata tengok down. Barang basah payah nego. Sapu berapa round. Kita beza lain lenggo. Jalan nasty buat bounce. Wow. Buka jalan satu way ya. Kau cerita fuck the way. Berapa banyak berapa bayar. Laluan talian day. Dalam gelap ku menyala. Galakan ganjaran larian day. Buka mata jangan lena. Masalah ni ku tangani. Aku bersiri dari ke siri. Aku lain siri. Wow. Sekepun ni kecil tapi kerasi bila berbunyi. Now jadi aku nak kau fokus. Nama aku dalam map pula meletus. Ledakan tapi ledakan terus bercetus. Ini bukti barang aku takkan putus. Nasty jangan ku bilang jangan. Tak pastikan dengan kau punya gansan. Kau nak try, you better run. Keju tajam, tak boleh genggam. Ey, kurang sembang dengan orang yang kosong. Sembang kurang sebab aku tak kosong. Banyak cerita jianginya gantong. Cerita banyaklah kelongsung kosong. I got my city on my back. My homies on my back. I got my city on my back. My homies on my back, I got my city on my back. City on my back, I got my city on my back. My homies on my back. Brah! Hidup bersantun tala yang patut know we do is bang bang. Salah tempat nak cari makan aku pun ada geng-geng. Jadi aku buat cara aku, ikut suka hati aku. Kekli got the juice, kena balu making move. Aku dah pernah tengok usaha dan macam-macam bro. Aku tak nak keep it low key sampai keluarga duduk bangun. Tuju aku mana punca akan aku daki naik langkah baju. Terus ke depan ini masa tak boleh-boleh. Kata-kata kamu jarang berakal. Ajak berilah ku tawakal. Blows on the ball, kita just santai. MY change my was kids barai. Look era ini semua budak nak cakap. Daddy got something to say but nanti kamu dark ha. Mila si mula gelap tempayan over borak. Bibiran mula kelak tembakan minta upshot. Get me lean in the sphere. Create creative hysteria. What goes up must calm down. Create it style of vista. Taste this do you know a big big straight killer. What's gonna look at me. Big big the salarina. Hey, jalan budak psycho. Ego makin naik blow. Flow macam nitro, nitro. Tembakan lepas berdubi-dubi straight dengan combo. Slow, kill atau kill. Pilih mana satu perlu stick. Homie, tak perlu nak kontrak. Tunjuk mana target. Kilo sini kau punya juice. Homie, certified G. Lain macam punya best. Nasty gang. Pak sini come and test. Focus ni move. Gerilla paling danger dalam ni zone. Follow ni move. Ready pelepasan jadi make a move John. Punya kelainan. Ini barang dari ladang sampai padang. Lepas pandang sampai ramai kecundang. Now, hey, keluar masuk gudang. Apa perisa dihidang. Apa benda boleh bincang. Now, negeri ke negeri. Nasty boleh pergi. Kaulan sebati. Ramas buku resepi. Pemula selari. Mana kau boleh cari. Ini nasty di nasty. Barang baik boleh pergi. I got my city on my back. My homies on my back. I got my city on my back. My homies on my back, I got my city on my back. City on my back, I got my city on my back. My homies on my back, I got my city on my back. My homies on my back, I got my city on my back. My homies on my back, I got my city on my back. City on my back, I got my city on my back. My homies on my back. Aku ada berana, aku tak ada rana. Aku ada loud bang macam ada kana. Aku ada rival, aku ada enemy. Dia nak beef, aku bagi sekali bana. Aku ada heat, dia nak lagi. Korang nak skirt. Okay, untuk lebih kukuh hit, untuk lebih kuat lagi menampung ketahanan,
tekanan pressure ni, pakaikan skru panjang ni. Skru panjang ni pakai, dia akan lebih kuat untuk pegang hip block. Dia agak panjang sikit, dia masuk tu dalam sikit untuk kurangkan tekanan daripada bocor. Aku lagu pula macam aku Bruce Lee. Kalau barang ke boy, aku mandol. Aku war fighters, aku tengah bola. Aku war yang gila-gila memang gola. Ajar aku lain, bukan aku nak gola. Aku tak repot tapi lagu penuh electric. Tanah di Elzama dulu penuh dengan dari trick. Baru semua gila dog, gila macam bawa blick. Semua dia ada ke tapi dalam lagu semua sih. Bukan lagu tak suka tak baik ini. Aku ada awis sibu Sarawak, cuba try teka ai apa nama. Muka macam masuk TV pernah nampak. Kid Sante, anak laki Sarokan, huh? Dulu korang kata aku tak bakat, sekarang cuba claim macam mak angkat. Ayo kid, mana studio dekat, huh? Ku malas angkat. Okay, setakat ini saja perkongsian ilmu daripada King Sidiki. Jangan lupa solat, subscribe, like dan komen. Terima kasih kerana anda sudi menonton.